satu lagi puisi. Hai adik ipar. Diorang ni semua nak jadi adik ipar saya. Saya ada seorang adik yang sangat comel. Nama dia Fariza Ishamuddin. Dia masih lagi single available. Siapa-siapa, oh tak boleh eh. Itu adik ipar saya yang pakai spek hitam tu. Okay, alright. So, saya ada sebuah lagi lagu puisi. Lagu ni tajuk dia Rumah Kita. Puisi ni tercetus daripada perbualan bersama rakan-rakan. Kawan-kawan saya yang sibuk, okay, diorang ni sebenarnya nak kahwin. Diorang dok fikir nak beli rumah dekat mana? Nak beli rumah banglo ke? Nak duduk apartment ke? Nak duduk rumah tepi laut ke? Lepas tu, diorang kecoh gila lah ni, bergaduh-gaduh sebab pasal rumah. Saya rasa, saya cakap dengan diorang, kalau kita bersama dengan kekasih kita, orang yang paling kita sayang, kenapa kita perlu fikir kita nak duduk di mana? Apa maknanya kalau kita tidak bersama, kita hanya bersama, kita tak perlu rumah yang besar, kita boleh hidup di mana-mana asalkan kita selalu bersama. So, jadi saya rasa, jadi saya tuliskan puisi ni, tajuknya Rumah Kita. Puisi ni dilagukan, melodinya dibuat oleh kawan saya, nama dia Atik daripada Indonesia. So ini first time saya bawa lagu ni dekat sini. So, okay. Rumah Kita tajuknya. Kita cuba bina rumah di tengah lautan. Malam hari kita indah bertemankan bulan. Ombak tak pernah jadi halangan atau rintangan untuk kita rasa nikmat kebahagiaan. Tapi akhirnya kita tak sanggup dengan ganasnya sang taufan yang meranap dan menghapus cinta kita perlahan-lahan. Kemudian kita cuba bina rumah kita di atas gunung. Sejuknya malam menambahkan kasih sayang. Rumah kita pula boleh menggapai bintang. Tapi ada kalanya kita takut dengan cerun genting. Kita cuba pula bina rumah di dalam hutan, jauh dari pembangunan dan kebisingan. Alam jadi tempat kita berdansa dan pesta keramaian, meraikan cinta dan kemesraan. Tapi ada kalanya kita takut dengan suara binatang yang berselerakan. Dan kita tak sanggup hidup selalu dalam ketakutan. Sebenarnya kita tak perlu apa-apa. Kita boleh berumah di mana-mana, asalkan kita selalu bersama. Cinta kita perlahan-lahan. Kita cuba bina rumah di atas gunung. Sejuknya malam menambah kasih sayang. Rumah kita boleh menggapai bintang. Tapi ada kalanya kita takut dengan cerun genting. Thank you.
Terima kasih.